So pasti yang sekarang ini penonton kita akan berbicara berkenaan dengan kepakaran transmisi tempatan tarik minat pemain industri di serantau negara kita. So pasti yang kita bersama dengan Cik Muhammad Zaidi Muhammad Saudi yang merupakan pakar otomotif dan juga jauh dari negara seberang iaitu Encik Tan Lika merupakan perunding otomotif serantau. Selamat pagi Selamat pagi. Oh. Okey, mungkin untuk permulaan ini boleh kongsikan kepada penonton bagaimana boleh tercetusnya idea kolaborasi di antara dua pihak ini. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Mm -hmm. uh, benda ni berlaku bila kami kat Malaysia ni kami banyak aktiviti membaik pulih transmisi mm. atau gearbox lah. Jadi bukan setakat kepakaran kami dan kepakaran apa, kepakaran kami pun diambil oleh banyak universiti ataupun kolej tempatan kita. Jadi kat sini bila adanya media sosial, hmm. oh, Facebook, TikTok yang sekarang ni kan, jadi menyebabkan uh, apa yang knowledge yang kami sampaikan dekat uh, tempatan ni, nation hmm. ni Dipandang, ah. diintai oleh negara-negara jiran. Jadi kami dapat bersama dengan Pak Lulung ni. Jadi kami rasa inilah satu platform yang kami boleh sebarkan ilmu berkenaan dengan transmisi ni, insya Allah. Ah, insya Allah, itulah tadi daripada media sosial dapat menarik minat daripada negara-negara jiran antaranya daripada Indonesia iaitu Pak Lulung sendiri. Eh. Gimana kerjasama antara Encik Zaidi sendiri dan apa antara yang diperoleh melalui perkongsian ini? Selamat pagi semua. Uh, kami melihat dari Indonesia bahawa Pak Zaidi ini betul-betul profesional dalam mengerjakan pekerjaannya, sehingga kami berminat untuk uh, mengajukan kerjasama untuk saling bertukar knowledge antara Indonesia dengan Malaysia, karena uh, di Indonesia belum ada yang seprofesional Zaidi hmm. ini. Okey. bagi pandangan Encik Zaidi sendiri, bagaimana dari segi uh, sudut kepakaran otomotif di negara kita? Kalau kita boleh. ...bandingkan dengan negara-negara jiran kita bagaimana? Ya, bagi kami, dari sudut kepakaran ini, ya. boleh katakan uh, banyak kepakaran hmm. yang ada di luar negara juga. Hmm. Jadi macam saya pun saya ambil kepakaran ni daripada uh, daripada US, daripada UK, ah. daripada Brazil yang kami banyak buat kolaborasi dalam dalam media sosial juga. Hmm. Yang cuma kami tak dapat pergi sana mungkin dalam segi betul dia punya kos, tapi banyak media sosial yang banyak mengajar kami. Ah. Jadi kat sinilah kami gunakan platform ni daripada overseas kami ambil ilmu tu yang kami bawa ke Malaysia dan kami generatekan benda ni sebagai ilmu. Ah. ...berkenaan dengan Tremessi. Jadi kat sinilah kami nampak dari segi bidang transmisi lah satu kepakaran yang perlu diluaskan supaya dia mem boleh memberi manfaat kepada pengguna juga sebab sebelum ni pengguna banyak ada masalah berkenaan dengan transmisi lalu mindset dia orang bila transmisi rosak atau gebor rosak tukar Kan, ah. tak ada choice lain. Jadi kat sinilah kami nak wawarkan kepada semua. Bukan setakat Malaysia je daripada daripada serantau daripada Indonesia pun kami nak sampaikan benda ini yang boleh mengatakan kepakaran transmisi itu wujud. Hmm. Dan perlu diluaskan supaya boleh memudahkan para pengguna di atas jalan raya ni lah. Ya? Ah, okey, hmm. Pak Lulung, uh, berada di Malaysia berapa lama untuk mempelajari ataupun mendapat ilmu pengetahuan daripada Pak Zaidi ni? Kemungkinan 2 bulan. 2 bulan. Dua bulan. Dua bulan. Ah, apa antara target ataupun matlamat? Mungkin ada Teknologi-teknologi ataupun kepakaran informasi tertentu yang ingin dipelajari diperoleh untuk dimanfaatkan di Indonesia. Uh, terutama SOP dan prosedur, karena oh, mm. SOP dan prosedur Pak Zaidi ini sangat-sangat bagus sekali untuk disebarluaskan. Eh, karena memang betul-betul uh, fokus ke transmisi saja dan fokus ke gearbox saja, sehingga betul-betul menyelesaikan problem dari customer. Oh mm. wow, pastinya usudeh sudut penyelesaian masalah kepada pengguna itu antara tumpuannya lah. Okey, saya difahamkan, Encik Zaidi. Uh, dari sudut kepakaran otomotifnya khususnya dari, segi transmisi ini turut mendapat perhatian daripada negara-negara lain bukan saja di negara Indonesia tapi di negara Oman eh? ya yeah, betul oh, mungkin uh -huh. boleh ceritakan sikit pengalaman <laughs> tu jadi kat, saya banyak kat media sosial hmm. orang kata berkongsi ilmu jadi yang bila kita tengok media sosial ni bukan setakat uh, benda ni berada di Malaysia saja. Hmm. jadi kita punya view ni sampai ke luar negara jadi saya dapat juga respon daripada negara-negara Arab Oman dan semua berkenaan dengan televisi dan diorang ajak saya berkolaborasi dengan orang untuk kita sampaikan Uh, orang on kata kepakaran kami uh -huh. untuk dibawa ke Oman tapi uh -huh. orang kata disebabkan ni kami cuba dulu di negara yang terdekat uh -huh. uh, seperti dengan, dengan Pak Lulung ni, dekat uh -huh. Indonesia dulu sebab uh -huh. banyak benda prosedur-prosedur yang kita kena ikut jugaklah. Ah. Uh, setiap negara tak tak uh, tak sama dia punya prosedur kan. Uh -huh. Jadi itulah, itulah itu ada perkongsian kepakaran di yeah, situ berlaku mewujudkan kolaborasi di antara dua pihak ini. ]ourdialah. Jadi bagaimana Pak Lulung uh, di sudut idea pembinaan pusat transmisi Indonesia Indonesia transmission center ITC ini? Bagaimana dari segi ide penubuhannya dan juga matlamat di situ? Uh, dari idealnya adalah dari kita meniru, dari Bapak Muhammad punya sehingga kita dapat betul-betul mengajarkan secara prosedural dan secara benar bagaimana caranya menservis transmisi atau memperbaiki. Hmm. Karena sampai dengan hari ini lebih banyak mengganti baru daripada hmm. memperbaiki. Hmm. Jadi itu juga dapat berguna bagi ekonomi, bagi uh, karena kan uh, lagi resesi ya, resesi ini dapat memperbaiki mobil-mobil atau kereta-kereta yang ada sehingga tidak perlu beli baru sehingga uh, dapat menyelamatkan kos dari si pelanggan tersebut juga. Ah, dari sudut menyelamatkan kos tu sebenarnya sangat penting yeah, kan. Ya betul. Kita sebab kerana kita sedar mungkin dapat salah faham dalam hmm. uh, uh, apa tu uh, transmisi ataupun gearbox sama ini khususnya yeah. dalam kalangan pengguna. Jadi apa antara program-program latihan khususnya uh, untuk <coughs> mempertingkatkan kemahiran yang uh, ada dalam kalangan masyarakat kita yang turut diajarkan? Okey, uh, banyak kami dapat feedback daripada pengguna jugalah. Banyak persoalan. Uh -huh. Jadi benda-benda ni, kadang-kadang benda ni sebagai mitos. Uh -huh. Mitos adalah kan benda ni benar ataupun benda ni sekadar bercerita. Jadi kat sini lah kami banyak menyampaikan kepada pengguna-pengguna juga dari segi education, okay. pembelajaran dia. Uh -huh. Jadi supaya mereka dapat tahu benda tu adalah benda yang betul dan bukan yang orang kata bercerita kosong je. Ah, ha, jadi okay. orang sekurang-kurangnya pengguna dapat tahulah kat mana platform yang sebenar, cerita yang sebenar, okay. Mitos, okay. mitos. sendiri. Bercakap 10. berkenaan Mitos ni Cik Zaidi, apa antara uh, beberapa Mitos ah kalau boleh kita kongsikan kepada penonton. Yang sama ini merupakan satu Mitos sahaja. Salah faham dalam kalangan pengguna ni apa antaranya? Ha, banyak persoalan yang saya dapat aju daripada pengguna. Okey, dia kata kalau kat traffic light, saya nak ha. masuk D ke atau masuk N? N. Ah, ha, ha. jadi benda ni yang yang dia orang kata kata macam mana nak check minyak gearbox masa enjin ha. mati ke masa enjin hidup <laughs> lepas tu ada kata dia kata dalam keadaan memukik macam mana saya nak mulakan pergerakan dia banyak benda-benda yang kata yang yang kami perlu terangkan kepada pengguna supaya ini benda, -benda perkara ni ini kadang-kadang dia boleh memberikan memanjangkan jangka hayat transmisi mereka jika mereka tak dapat info yang tepat dan uh, langsung dia tanpa diperasan. Ah. Uh, mereka akan merosakkan komponen-komponen dalam amplifier tanpa disedar oleh pengguna. Jadi kat sinilah kami kena keluar untuk menyampaikan sedikit ilmu, pesanan, keluarkan penerangan berkenaan dengan transmisi. Transmisi adalah satu pas yang paling mahal dalam sistem sebuah kenderaan ini. Mm -hmm. Jadi, kat sini lah kami sekurang-kurangnya dapatlah mengurangkan kos mm -hmm. untuk penyelenggaraan para pengguna insyaAllah. Ha, berbalik kepada persoalan mitos yang pertama tadi, kalau kita berhenti di uh, traffic light, mm -hmm. uh, ataupun uh, kita berada di keadaan yang berhenti untuk seketika ini, adakah perlu kita menukar kepada D sahaja okay. ataupun N? Sebenarnya, kalau dari segi teknologi, mm. uh, sebab sekarang ini teknologi semakin lama semakin canggih. Dalam bidang transmisi, dalam bidang kereta ini semua teknologi. Jadi kalau bagi saya apa yang kami dapat info apa yang kami buat penyelidikan sebenarnya yeah. dalam keadaan traffic light contohlah dalam keadaan sebentar tak perlu gear mm -hmm. tu ditukar kepada n sebab komputer telah menguruskan ah. sistem dalam dalam transmisi itu. Jadi kalau kat light, sementara nak tunggu light dalam keadaan yang sebentar tak perlulah gear tu ditukar kepada N. Biasa saja kedicuk sebab nah. dia ada control dia punya pressure sensor ya. Okey, kita harapkan itu dapat mengubah semua persepsi yang salah di luar sana <laughs> eh, berkenaan dengan transmisi ini. Jadi Pak Lulung, bagaimana dari sudut um, program latihan juga yang dilaksanakan di Indonesia untuk memastikan uh, ataupun dapat melahirkan pakar-pakar yang berkemah airan tinggi dalam bidang otomotif ini? Uh, pertama, kami akan mencari teknisi-teknisi yang berbakat dan memang yang berprestasi untuk dimasukkan ke dalam program pelatihan ini. Sampai mereka jadi, kemudian kita akan merambah ke semua cabang-cabang dan menelurkan teknisi-teknisi yang lebih berkompetensi untuk mengerjakan transmisi ini. Dan dari situ baru kita akan merambah ke bengkel-bengkel luar juga atau workshop-workshop luar juga. Oh, sepanjang hmm. Pak Lulung berada di Malaysia, bagaimana dari segi perbezaan, dari segi SOP Dan juga dari segi kemahiran di antara Malaysia dan juga Indonesia. Uh, Malaysia sumber daya manusia lebih hebat daripada Indonesia dari dasarnya ketika uh, lulus dari sekolah uh, mereka memiliki standar yang lebih baik ya untuk dari sisi pengajaran dan dari sisi praktikalnya makanya maka dari itu kita di Indonesia masih harus banyak belajar uh, itulah wujudnya kolaborasi di antara kedua pihak di antara Malaysia dan juga Indonesia ini dalam sudut untuk memperkasakan bidang otomotif ini Okey uh, encik Zaidi uh, kita beberapa hari saja lagi tujuh hari saja lagi kita akan mendengar perbelanjaan per ataupun keuntungan belanja Belanjawan 2023, mungkin ada sedikit harapan daripada Encik Zaidi sendiri dalam bidang otomotif untuk bajet 2023 ini? Okey, bagi saya untuk belanjawan. Uh -huh. Belanjawan ini umpama orang kata macam mana kita nak menguruskan uh -huh. dari segi ekonomi uh, negara dan ekonomi kita sendiri. Uh -huh. Jadi, kat sini saya nampak uh, akan hadapan ini kita akan menghadapi satu sedikit orang kata ekonomi isu. Uh -huh. Jadi, kat sinilah saya boleh nasihatkan supaya... Uh, pengguna di atas jalan raya ini kalau boleh dapatlah mereka lebih arif berkenaan dengan penyelenggaraan kenderaan mereka sebab penyelenggaraan kenderaan ini kalau tidak dapat difaham dengan betulnya dia akan menyebabkan belanjawan kita akan meningkat cost hmm. baik pulih itu tinggi oh. kalau boleh dapatlah kita belajar dari segi itu, kita dapat tahu kat mana the right point kat mana adakah benda ni perlu dilakukan ataupun perlu perlu disimpan dulu hmm. ataupun cara macam mana kita nak menyelenggaraan kendaraan kita supaya tidaklah melibatkan kos kos tinggi menyebabkan kita punya bajet kita lari betul tu setidak-tidaknya kita sebagai pengguna ini yeah. mempunyai uh, ilmu pengetahuan dan juga kemahiran yeah, asas betul. berkenaan dengan kereta ataupun penyelenggaraan <laughs> kereta ini jadi tu, uh, tuan bagaimana uh, dari sudut perancangan jangka masa panjang untuk kita menghidupkan lagi industri otomotif di antara Malaysia dan juga Indonesia yeah. ini uh, industri otomotif Malaysia dan Indonesia memang uh, dari sisi infrastruktur yang government bikin memang dibuat untuk uh, kereta atau mobil uh -huh. di mana memang ee uh masyarakat atau pengguna-pengguna mobil ini sangat antusias dengan menjalankan mobilnya terutama lepas pandemi Covid ini karena hmm. dengan menggunakan mobil pribadi lebih safety lah ya terhadap si customer. Maka dari itu kita berencana untuk meneruskan ini secara masif karena ke depannya masih banyak potensi yang bisa digali dan sebelum mobil listrik masuk masih lama sehingga kita masih optimis <laughs> dengan potensi-potensi yang ada. Oh, untuk kita memanfaatkan potensi-potensi ada. Tadi Pak Lulung ada menyebut potensi sebab kenaan kenderaan elektrik. kalau kita imbas dalam bajet 2022 sebelum ini, kenderaan elektrik juga antara perkara yang diberikan perhatian dalam pembentangan bajet. Jadi mungkin untuk jangka masa panjang bagaimana perubahan negara kita ke arah peralihan ke kereta elektrik ini, tuan. Ini adalah satu benda yang bagus. Kita uh -huh. kita mengejar kepada kita punya teknologi dan sama-sama kita pun perlu arif juga berkenaan dengan sistem atau teknologi. Adakah kita ni bersesuaian untuk menerima teknologi terkini? Jadi di sebalik macam contoh fasiliti yang ada kat Malaysia ni adakah cukup? untuk kita menerima teknologi-teknologi baru contoh yang beritahu yang uh, pasal kereta elektrik ni uh, insyaAllah akan datang kita memang kita akan pergi ke arah situ jadi kita sekarang ni memenuhi kehendak semasa dulu ah. sebelum kita mengejar ke hadapan dulu insyaAllah betul. supaya kita dalam masa kita mengejar ke hadapan yang semasa ni kita tak tinggalkan ah. uh, betul tu. jadi mungkin sebagai kesimpulannya Pak Zaidi mewakili di kolaborasi yang terjalin ini mungkin ada kata-kata yang ingin disampaikan kepada semua pihak yang terlibat dalam pemain industri otomotif ini. Ya betul. Dia dalam sistem kolaborasi kita antara Malaysia dengan Indonesia ada satu platform yang terbaik bagi saya sebab uh, banyak benda-benda yang kita boleh berkongsi maklumat supaya kita dapat lebih orang kata pemikiran kita lebih terbuka dan meluas sebab supaya kita tidak nampak kita punya negara saja. Dari segi teknologi, sebenarnya negara uh, macam contoh Indonesia pun banyak teknologi-teknologi yang terbaru yang kita perlu ambil untuk sampaikan ke Malaysia ni hmm. supaya dapat memberi manfaat untuk kepada semua, hmm. terutama kepada pengguna. Yang kami nampak dari segi uh, Indonesia punya market, Malaysia punya market, apa, dari segi sistem uh, pembelajaran, pendidikan hmm. mereka yang dapat kita kolaborasikan bersama supaya dia dapat memberikan kemanfaatan tu, mantap hmm. tu bagian kita untuk untuk semua pihak. Ah, InsyaAllah. InsyaAllah. Sikit kata-kata daripada Pak Lulung... ...harapan untuk uh, kolaborasi ini bagaimana? Harapan dari kolaborasi ini sehingga kita bisa... ...betul-betul memanfaatkan teknologi transfer ini... ...apa yang dibutuhkan oleh Malaysia... ...apa yang dibutuhkan oleh Indonesia... ...bisa saling ditukar. Karena dengan itu baru kita bisa membuat... ...ekonomi Southeast Asia ini lebih baik lagi. InsyaAllah. Itu sudah pasti matlamat yang cukup besar... ...untuk kita bawakan untuk kita memperkasakan... ...industri otomotif ini bukan saja di, di dalam negara kita malah juga di peringkat uh, serantau dan juga antarabangsa. Terima kasih Encik Zaidi dan juga uh, Pak Lulung atas perkongsian pada pagi ini. Kita harapkan melalui kerjasama ini akan berjalan dengan lancar dan juga dipermudahkan segala urusannya. Yes.